Okey, ada 4 jenis fungsi. Nah, ini dia. Okey, 1 kepada 1, 1 kepada banyak, banyak kepada 1, banyak kepada banyak. Okey, suatu fungsi ini macam mana kita mau buat ujian. Ini kita boleh buat ujian mencancang. Tahu mencancang kan? Ujian mencancang. Contoh, saya ada satu graf. Bulatan lah. Okey. And then dia tanya, adakah raja ini melupakan fungsi? Okey, adakah ini melupakan fungsi? Macam mana kita mau uji? Kita gunakan itu ujian mencancang. Tahu apa itu mencancang? Mencancang ini. Ini apa? Kalau dalam bahasa Inggris mencancang vertical, ini horizontal. Okey, kalau menggunakan ujian mencancang, begini. And then dia tanya, adakah ini melupakan fungsi? Bukan. Ini bukan fungsi. Kenapa? Sebab apabila menggunakan ujian mencancang, didapati ada 2 titik. Nah, di sini ada 2 jawapan di situ, ada 2 nilai. Okey? Jadi dia mesti mempunyai 1 nilai. Kalau ini bukan fungsi lah. Sebab apabila menggunakan ujian mencancang, okey, ada 2 nilai di situ bersilang. Okey ya? Okey. Boleh? Boleh. Okey, so lihat kepada ini. Okey, fungsi. Fungsi merupakan hubungan 1 kepada 1 ataupun banyak kepada 1. Di sini dia sudah kasih tahu. Ada 2 jenis hubungan, iaitu 1 kepada 1 ataupun banyak kepada 1 melupakan fungsi. Ya. Lepas itu setiap objek mesti dipetakan dengan satu image sahaja. Untuk menentukan dia fungsi atau tidak, satu objek mesti mempunyai satu image. Okey? Lukis satu garis mencancang. Inilah yang teacher cakap. Ujian garis mencancang. Dia memotong graf pada satu titik sahaja. Ini teacher gunakan ujian mencancang, dia potong 2 titik. Jadi itu merupakan bukan fungsi. Okey? So yang di sini, okey, tengok ini. X dipetakan kepada dirinya sendiri di bawah H. Kalau dia cakap X dipetakan kepada diri sendiri di bawah fungsi H, jadi Hx sama dengan X. Ya? Boleh ya? Boleh. Okey. Ini ialah fungsi gubahan tambah raja ini. Okey, fungsi gubahan ada X, ada Y, ada Z. Okey, jika fungsi X pergi kepada Y, ini adalah fungsi F. Y kepada Z, dipetakan kepada Z, ini adalah fungsi G. Jadi kalau dari X dipetakan kepada Z, itu adalah GF. Boleh? G ke F. Boleh. Boleh ya? Okey, teacher rasa mau teacher bagi contoh baru kamu tahu. Okey, yang gambar raja di bawah ini, okey, ini adalah fungsi songsan. Okey, fungsi songsan. Kalau untuk fungsi songsan, F negatif 1. Ini. Ingat, ini merupakan simbol untuk fungsi songsan. Okey, contoh, saya ada X dan Y. Kalau X dipetakan kepada Y, fungsi F. Kamu tengok anak panah tu. X dipetakan kepada Y, fungsi F. Kalau dari fungsi Y kepada X, itu merupakan fungsi songsan. Okey, dia terbalik tu. Okey, lepas itu, ini. Okey, jika saya ada satu
X. Oke, modulus ini modulus. Oke, modulus S sama dengan K. Jadi ini saya terbahagikan kepada satu untuk positif K, satu untuk negatif K. Nah, ini nanti teacher akan bagi contoh. Oke, kalau modulus. Oke, lihat kepada contoh pertama. Oke, diberi fungsi f(x) sama dengan 3x tolak 2. Oke, dia bagi fungsi f(x) sama dengan 3x tolak 2. Oke, apa yang dia mau? Nilai x apabila f(x) memetakan kepada dirinya sendiri. Seperti yang teacher cakap tadi, kalau memetakan dirinya sendiri, maksudnya f(x) sama dengan x. Oke, jadi f(x) ini adalah 3x tolak 2. Sama dengan x. Kalau memetakan dirinya sendiri. Diri sendiri ialah x ya. Jadi f(x) sama dengan x. Ini kita pun boleh kasih selesailah untuk cari nilai x. Ini pindah, tolak 2, kasih pindah. Jadi 3x tolak 2 sama dengan 2. Tolak x. Oke, jadi 2x sama dengan 2, x sama dengan 1. Ya? Oke. Itu adalah A. Oke, lihat kepada B. Cari nilai H dengan keadaan F kurungan 2 tolak H sama dengan 4H. Jadi kita tulis dulu, dia punya maklumat dulu. Oke, saya punya Fx ialah 3x tolak 2. Oke, kita bagi contoh lah. Kalau Fa, 3a tolak 2 kan? Betul? Iya. Kalau 32, maksudnya S itu kita masukkan dengan 2, kan? Iya. Oke. Kalau F kurungan 2 tolak H, jadi maksudnya S ini ya, kita gantikan dengan 2 tolak H. Jadi 3, 2 tolak H sama dengan 4H. Oke, jadi 3 itu darat masuk, 6 tolak 3H sama dengan 4H. Ini buat algebra macam biasalah. 7H, jadi H-nya adalah 6/7. Oke? Oke. Boleh, Suhada? Oke, teacher, bolehlah faham sikit-sikit. Oke, ini soalan 1. Baru warming up Oke, lihat soalan 2. Nah, susah sikit sudah. Oke, lihat soalan 2. Oke. Kamu tengok. Ini adalah graf untuk fx modulus 2x tolak 1 untuk domain x lebih kecil sama dengan x lebih kecil sama dengan 5. Oke, nyatakan nilai t. Lepas itu nyatakan julat fx. Oke, untuk ini kalau sekiranya fungsi itu, fungsi ini ya adalah, kamu ada nampak ini? Ini ialah modulus. Kalau fungsi itu adalah dalam bentuk modulus, inilah dia punya gambar raja di mana ini kasih dipantulkan. Oke, ini dia. Sebab dia sepatutnya, dia punya fungsi sepatutnya fx sama dengan 2x tolak 1. Dia sepatutnya di situ tuh. Kejap, teacher lukis. Di sini, dia sampai ke bawah nih. Disebabkan dia modulus, yang bawah ini dia kasih dipantulkan. Sebab itulah fungsinya ada modulus. Sekarang macam mana hendak mencari nilai T? Mana T-nya? Ini T. T ini ialah nilai di pasti X kan? Jadi kita pun ganti masuklah. Fx sama dengan modulus 2x tolak T kan? 1 kan? T ini adalah nilai di X. Jadi X ini kita gantikan dengan T.
Jadi 2T tolak 1. Kalau ini ya, dia punya nilai Y adalah kosong kan? Ini sepatutnya T kosong. Ini sepatutnya 01 kan? Jadi dia punya FT, kita masukkan dengan kosong. Ini. Y ini adalah Fx. Paham ah? Y ini ialah Fx. Oke, disebabkan dia S itu kita gantikan dengan T. Jadi nilainya ialah kosong. Kosong. Sama dengan modulus 2T tolak 1. Oke, sekarang saya mau cari nilai T kan? Seperti yang teacher cakap tadi, sekiranya itu adalah modulus, kita mesti pecahkan kepada dua. Satu positif K, satu negatif K. Mana nih? Ini. Ini. Oke, satu untuk positif K, satu untuk negatif K. Oke, jadi teacher pun patah balik seperti itu soalan. Ini. Disebabkan dia punya K itu kosong. Oke. Apa-apa positif, negatif dia tetap juga kosong. Oke, jadi kosong sama dengan 2T tolak 1. Jadi 2T sama dengan 1T sama dengan 1/2. Kecualilah sini kalau ada satu nilai, contohlah 2. Barulah kita boleh kasih pecahkan, satu untuk 2, satu untuk negatif 2. Oke, disebabkan dia punya nilai sini adalah kosong. Jadi satu saja kamu cari nilai T. Dia punya jawaban T-nya hanya satu jawaban. Sebab di sini kosong. Boleh ya? Boleh. Oke, ingat kalau untuk graf untuk fungsi, selain di sini labelnya sebagai Y, dia juga adalah Fx ya. Oke, teacher. Oke. Teacher takut nanti kamu, mana Fx nih? Lupa-lupanya Fx itu adalah di pasi Y. Kamu boleh lucu buku teks ataupun buku kerja, kamu tengok graf. Selain di sini Y, dia juga merupakan Fx. Oke. Lihat kepada B. Oke, cari julat Fx berdasarkan domain yang diberi. Domain biasanya di pasi X. Inilah domainnya. Ini ialah domain. Julatnya di pasi Y. Oke, kamu tengok. Oke, di sini. Dari sini ya. Dari sini sampai ke sini. Apakah dia punya julat? Oke, tapi saya mau cari julat di sini berapa? Ini. Berapa nilainya di situ? Dia sudah bagi S itu 5 kan? Jadi saya masuk nilai dulu. Fx sama dengan modulus 2S tolak 1. Kalau saya punya S itu, masukkan dengan 5. Ini 5 ya. Saya mau cari ini berapa nilai dulu. Oke, jadi saya kasih masuk. So, adalah 11 kan? Modulus ini, modulus ini fungsinya sekiranya kamu dapat nombor negatif, contoh ya, negatif 11, kalau modulus, dia akan jadi positif. Nombor negatif jika dimoduluskan, dia akan jadi positif. Kalau yang positif, kasih modulus pun tetap akan dapat positif. So, sini ialah 11. Sini ialah 11. Ini ialah 11. Oke, jadi apakah julatnya? Dia meminta cari julat Fx kan? Jadi maksudnya Fx ini di tengah-tengah. Kamu tengok apa simbolnya yang dia pakai di situ. Kita ikut saja. Ini biasanya nombor kecil. Ini biasanya nombor besar. Apa nombor kecilnya? Kosong kan? Iya. Apa nombornya di sini? 11. 11. Jadi inilah julatnya.
Okey ya. Oke. Okey, itu soalan 2. Okey, lihat soalan 3. Okey. Maklumat berikut adalah berkaitan dengan fungsi H dan fungsi gubahan H kuasa 2. Fungsi gubahan. Okey, masih ingat fungsi gubahan? Okey, jika fungsi gubahannya H kuasa 2, ini maksudnya H. Kalau F kuasa 2, maksudnya F. Okey, lihat ini maklumatnya. HX adalah AX tambah B dengan keadaan A dan B ialah pemalar dan A itu adalah lebih besar kosong. Manakala fungsi gubahan H adalah 36X tambah 35. Cari nilai A dan nilai B. Okey. Jadi yang di situ saya ambil maklumat ini sama dengan fungsi H. Saya mau cari nilai. Saya ambil ini dulu. H2X. Okey. Maksudnya H, X. Betul kan? Iya. Okey. Lepas tu macam mana? Kasih kurungan dulu. Supaya kau nampak sudah. Boleh? Jadi yang dalam kurungan ini saya isi dengan AX tambah B. Kan? Okey. Yang di sebelah kiri, ini ya, sebelah kiri ya, saya sudah tahu nilainya. Yaitu 36X tambah 35. Di bawah pun samalah, saling balik saja. Okey? Jadi yang di bahagian kanan, ini, macam mana? Fungsi HX adalah AX tambah B. Kalau H, AX tambah B, maksudnya X ini, okey, saya gantikan dengan AX tambah B. Begini, AX tambah B, tambah B. Faham? Paham. Okey. AX tambah B, tambah B. Okey, so yang di sini, A itu saya darab masuklah. Saya darab masuk. A darab AX akan jadi A kosong 2X tambah AB tambah B. Okey, boleh nampak sudah? Boleh. Okey, so yang di sini, saya mau cari nilai X sudah kan? Saya pantingkan. Panting. Yang ada berkali X, saya pantingkan yang ada berkali X. Jadi yang di situ, saya boleh buat perbandingan sudah. Di mana ini saya bandingkan dengan ini saja kan? Sebab hanya dia saja yang ada X. Yang lain itu tak ada X, yang di belakang itu tak ada X kan? Jadi 36 sama dengan A kuasa 2. Okey, X itu saya tidak mau ambil, saya ambil nombor saja. Okey, jadi A kuasa 2 kan? So adalah punca kuasa 2 36. Kalau kuasa 2, dia ada dua nilai ya, satu untuk positif, satu untuk negatif. Jadi plus minus 6. Dengan syarat A lebih besar kosong. Dia sudah cakap kan? Okey, jadi disebabkan A lebih besar kosong, A saya ambil 6 sahaja. Negatif 6 saya tidak mau ambil sudah. Sebab kurang daripada kosong kan kalau ambil negatif 6. Dia punya soalannya dia mau A lebih besar kosong, maksudnya dia mau nilai A yang positif. Okey. Lepas itu B saya boleh cari sudah kan? Sama juga saya buat perbandingan. Ini saya bandingkan dengan yang di belakang itu. Okey. Jadi 35 sama dengan AB tambah B. Apa nilai A yang saya dapat tadi? 6. Saya kasih masuk. Okey, 6B tambah B, 7B kan?
35. Jadi boleh dapat B sudah? Bahagi. So, B-nya adalah 5. Oke ya? Oke. Oke. Oke, so lihat kepada soalan 4. Oke, ini soalannya. Saya bawa naik. Oke, Raja menunjukkan ada 5 graf P, Q, R, S, T. Oke, nyatakan fungsi-fungsi yang bukan melupakan suatu fungsi. Berikan alasan bagi Anda. Kalau begini macam mana? Oke, gunalah ujian garis mencancang. Oke, guna ujian garis mencancang. Oke, kalau KBSM tak ada ini ya, ini ya silibus baru. Oke, nah, jadi saya ambil, kamu buat satulah garisan begini. Tengok, garisan ini potong berapa titik? 1 titik kan? Ini melupakan fungsi. Oke, ujian garis mencancang, potong graf hanya 1 titik sahaja. Kalau lebih daripada 1 titik, itu bukan fungsi. Oke? Nah, tengok yang ke Q. Tambah Raja Q. Kau lukis 1 garis mencancang, berapa titik dia potong? 2. 1, 2. Ini bukan fungsi. Oke? Lepas itu, gambar Raja R, sama juga. Kalau saya gunakan garis mencancang di sini kah, dia tetap juga potong 1 titik. Jadi ini melupakan fungsi. Oke. Nah, kalau ini macam mana? Saya ambil ujian garis mencancang. Mana-mana lah, kamu mau potong kiri kah, potong kanan kah? Kamu potong berapa titik kamu potong tuh? Hanya 1 titik sahaja kan? Fungsi. Oke, tengok yang terakhir. Mencancang. Dia potong 2 titik. Ini bukan fungsi. Nah, jadi graf mana yang bukan fungsi? Graf Q dan graf Q. Oke, nah, lepas itu dia suruh kamu berikan alasan bagi jawaban Anda. Nah, kamu sendiri tulislah. Kan? Oke, nah, kamu tulis graf Q dan graf T bukan fungsi karena, nah, kau tulislah apabila diuji dengan garis mencancang, oke, garis itu memotong dua titik pada graf. Nah, pakailah ayat-ayat kamu. Yang penting masuknya sama, itu saja. Ya. Oke. Mungkin ada di antara kamu lupa sudah. Oke, so lihat yang kelima. Nah, ini nanti Cica akan post ke dalam grup lah. Oke, lihat yang kelima. Ini macam biasalah. G2. 2 itu ialah X kan. Jadi kamu ganti masuklah ke dalam kamu punya GX itu. Ini E ya. Oke, kalau GX sama dengan 3S tolak 1. Kalau G2, ganti masuklah S itu dengan 2. Jadi jawabannya 5. Oke, kalau B apa yang dia mau? Fungsi songsan G, P,
P sama dengan 11. Nah, ada nampak ini? Ini merupakan fungsi songsan. Nah, macam mana cari fungsi songsan? Masih ingat? Okey. Saya punya GX adalah 3X tolak 1. Jadi GX ini saya gantikan dengan Y lah. Nah, senang saya buat. Jadi saya mau jadikan X sebagai subjek. Okey? Nah, jadi tolak 1 pindah jadi Y tambah 1 sama dengan 3X. X sama dengan Y tambah 1 bahagi 3A. Ini sudah songsan. Okey? Nah, jadi kamu kena tukar balik ya. Nah, jangan biar jawapan kamu dalam bentuk itu. Kamu kena tukar. Dia pakai apa? Dia pakai G kan? Jadi G negatif 1X sama dengan Y ini gantikan dengan X ya. Nah, yang lain itu salin balik. Sebab di sini kamu guna X. Jadi ini pun kena X lah. Nah. Pas itu, dia mau apa? Cari nilai P. Nah, jadi, G negatif 1P. Oke? Nah, jadi, maksudnya S ini gantikan dengan P. P tambah 1 bahagi dengan 3. Kan? Apakah fungsi songsan G? 11 kan? Nah, jadi, saya ganti baliklah. 11 sama dengan P tambah 1 bahagi dengan 3. Oke. Nah, jadi dia meminta cari nilai P kan. Nah, gunalah algebra. Cari. Oke. P tambah 1 bahagi dengan 3 sama dengan 11. Nah, teacher tulis di situ. Oke. Nah, 3 ini pindah jadi darab. 1 ini pindah jadi tolak. Jadi 32. Ya, itu adalah soalan 5. Boleh? Boleh. Boleh, teacher. Ya. Jadi kamu kena ingat macam mana cari fungsi songsan. Contohlah saya bagi satu fungsi. Contoh. Oke, fx sama dengan 2x tambah dengan 7. Oke, cari fungsi songsan. Jadi buat seperti biasa. Oke, tempat fx itu saya gantikan dengan y. Lepas itu jadikan x sebagai subjek. Ini yang sudah songsan ya. Nah, lepas itu disebabkan dia gunakan F. Nah, tadi itu guna G kan. Nah, ini saya gunakan F. Jadi tempat ini saya gantikan F negatif 1X. Ini Y saya gantikan dengan X tolak 7/2. Itu saja. Oke. Lihat yang seterusnya. Ini 5. Oke, lihat 6. Ini. Oke, ini soalan 6. Soalan 6 ini dia gabung soalan. Satu, dia minta cari fungsi songsan. Lepas itu dia minta kamu cari fungsi perubahan. Nah, jadi, macam mana menjawab A? Nah, dia minta cari fungsi songsan G kan? Nah, jadi kamu tengok G saja. Jadi saya tulis di situ. Gx sama dengan 5x tambah 2. Nah, dia mau minta fungsi songsan. Nah, jadi y sama dengan 5x tambah 2. Y tolak 2 sama dengan 5x. X sama dengan y tolak 2 bahagi 5. Nah, ini sudah songsan. Oke? Apabila sudah songsan, X ini kau ganti balik dengan fungsi G negatif 1 lah. Nah, itu. X tolak 2 bahagi dengan 5. Oke? Nah, ini belum habis. Dia mau cari apa? G negatif 1, 6. Nah, ini ialah X kan?
Nah, jadi kau ganti dengan 6 lah. Dalam fungsi songsan yang kamu dapat tadi, 6 tolak 2 bahagi 5. Jadi fungsi songsannya ialah 4/5. Okey? Okey. Okey, tak ada masalah untuk mencari fungsi songsang. Boleh, Min? Boleh. Okey. Lihat kepada B. Ini ialah fungsi kubahan. Kalau soalan ini dia bagi fungsi kubahan, okey, teacher suruh pelajar itu, kalau soalan begini, saya kasih buat kurungan. Kurung siapa? Kurung si G itu. Begitu. Buat kurungan. Dia tak ada kurungan besar kan? Saya kasih buat kurungan untuk kasih kurung itu G. Okey? Jadi yang kita buat itu kurungan itu, ini G kan? Apa fungsi G? Nah, kasih tulis saja. 5X tambah 2. Begitu. Jadi boleh nampak sudah kan? Okey, lepas itu HX, ini HX, fungsi H. HX sama dengan X pasal 2 tolak 4X tambah 3. Kalau H 5X tambah 2, maksudnya X ini, ada nambah X ini, gantikan dengan 5X tolak 2. Jadi teacher pun gantilah. 5X tambah 2, dia kuasa 2 kan, ikut. Dia tolak, saya pun tolak. Dia ada 4, saya pun ikut. Begitu. Tambah dengan 3. Okey? Jangan biar jawapan dalam begini. Kasih kembang. 5X tambah 2 kuasa 2. Jadi kamu kasih kembang lah. Teacher rasa 4 carnation tak ada masalah untuk buat perkembangan. Ini. Jadi ini kalau kembang dia 25S kuasa 2 tambah 20S tambah 4. Kan? Okey, tulis di situ. Okey, ini pula yang di belakang itu tolakkan. And then itu ada 4. Okey, maksudnya tolak itu kamu tulis dulu and then buat kurungan. Saya darab 4 dulu. Okey, so 20X tambah 8. Tutup kurungan tambah 3. Okey, barulah saya di sini, langkah seterusnya saya buka kurungan. Negatif, positif, negatif. Negatif, positif, negatif 8. Belakang itu saling balik. Okey, jadi selesaikan. Adakah yang sama? Macam 25X kuasa 2 dia sendiri kan? Ini 20X tolak 20X. Angkang sudah tuh, tiada. Okey, 4 tolak 8 tambah 3. Tolak 1. Okey, inilah jawapannya. Okey, so teacher rasa itu fungsi kubahan, begitulah buatkan satu kurungan. Okey, lihat kepada soalan 7. Lihat soalan 7. Okey, diberi fungsi songsan H adalah 4X tambah M. Fungsi H adalah 2KS tambah 5/8. Dengan keadaan M dan K adalah pemalas. Cari nilai M dan nilai K. Di situ. Macam mana? Dia sudah bagi fungsi songsan, dia sudah bagi fungsi H. Macam mana mau cari nilai M dan nilai K? Okey. So, untuk ini, saya tulis dulu. Saya tulis dulu maklumat yang dibagi. Okey, 4X tambah M. Satu lagi ialah HX sama dengan 2KX tambah 5/8. Okey, apa yang saya perlu buat dulu ialah saya lihat kepada fungsi H ini, ya.
saya cari fungsi songsang. Maksudnya saya cari fungsi songsang sendiri. Buatlah fungsi songsang macam biasa. Y sama dengan 2KS tambah 5/8 kan? Ini kasih pindah. Y tolak 5/8 sama dengan 2KX. Kalau fungsi songsang, dia punya X itu mesti jadi subjek kan? Jadi saya pun kasih dia jadi subjek lah. 2K ini kasih pindah sudah jadi bahagi. Begini sudah kan? Oke. So, ini setiap satu ini ya, saya bahagikan dengan 2K. 5/8. Oke. 5/8 bahagi dengan 2K. Boleh? Oke. Kamu tengok yang di sebelah sini. Ini kan kita boleh tekan kalkulator. Ini. Oke, itu kita boleh tekan kalkulator tuh. Coba kamu tekan berapa nilai dia bagi? 5/16. Oke, 5/16. Oke, jadi yang di sini Y per 2K, dia tolak kan? Saya ikut berapa? 5/16. K ini bersama dengan 16 ya, sama dengan X. Oke, ini sudah songsang. Ini yang kita cari. Oke, jadi disebabkan dia gunakan H, jadi di sini H negatif 1X sama dengan X per 2K tolak dengan 5/16K. Oke ya. Mulai ini belum habis nih. Oke, so ini adalah fungsi songsang yang saya cari. Kita buat banding. Buat perbandingan. Oke. Kalau fungsi songsang dalam soalan ialah ini. Kan? Oke. Lepas itu saya bandingkan dengan fungsi songsang yang saya cari tadi. Oke ya. So, kamu tengok yang fungsi songsang yang saya cari tadi. Ini. X per 2K adalah hasil darab S dengan 1/2K kan? Saya kasih pecahkan. Oke, saya kasih pecahkan dulu. Oke. X darab dengan 1/2K tolak dengan 5/16K. Jadi di situ saya boleh buat perbandingan sudah. X dengan X, yang ada X dengan X, ini 4, saya bandingkan dengan ini. Kan? Jadi 4 sama dengan 1/2K. Oke, jadi ini pindah sana jadi darab kan? 4 darab 2K sama dengan 1. 8K sama dengan 1. K sama dengan 1. 1/8. Jadi saya punya K ialah 1/8. Jadi samakan dengan jawaban di situ dia bagi. Boleh ini buat perbandingan? Boleh. Oke, satu lagi ialah M. Nah, kau tengok itu M tuh. Sama juga buat perbandingan. Oke, ini. Ini saya kena ambil sekali dengan negatif lah. Sebab di sini positif kan. Jadi saya kena ambil dia punya negatif. Oke, jadi M sama dengan negatif 5/16K. K yang saya dapat tadi, berapa K yang saya dapat? 1/8. Nanti masuk. Oke, jadi negatif 5 ini 16 darab 1/8 ialah 2. Jadi inilah nilai M.
Okey, boleh? Boleh. Jadi ingat sudah fungsi? Boleh. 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 Okey, so lihat kamu punya buku kerja. Ya, buku kerja. Okey, muka surat 23, fungsi ya. Okey, buat soalan 1, 2, 3. Okey, macam soalan 1 dan 3, kamu boleh tengok, sudah tahu jawapan sudah tu. 1, 2, 3. Okey, 4, 5, 6. Okey, ini soalan kertas 1 ni. Okey, lepas itu soalan 9 dan 10. Boleh ya? Campur dengan soalan hubung linear. Nanti ini teacher akan pause. Boleh? Boleh. Okay, so latihan ini hantar hari Ahad . Ini yang hubung linear yang SPM 2020. Okay, yang hari ini teacher suruh hantar, sila hantar ya hari ini ya. Okay, so itu saja. Minggu depan teacher akan buat ulang kaji untuk bab 3 dan bab 3 ya, sistem persamaan. Itu dulu. Okay ya? Oke. Teacher. Okay, bye bye.